Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hana Bisa binti Hamdan, berumur 16 tahun, berasal dari Negeri Sudan, iaitu mak saya. Sebelum program ni, mak saya tanya saya, adik nak pergi tak program motivasi? Saya macam, okey je, sebab saya memang suka, memang tak biasa aktiviti macam ni. Waktu tu anggap macam program motivasi biasa je lah. Macam biasa. Lepas tu, bila dah lepas ni, duduk kat situ. Lepas tu, sesi pertama dengan Encik Hanis, macam semua orang cakap, memang garang dia pandang sorang-sorang muka masam je. Dalam hati, kenapa lah Encik Jumi, marah ke? Macam tu. Lepas tu, dalam hati tu memang cakap, ya Allah, menyesal. Memang jujur lah. Memang menyesal dia datang program motivasi ni. Sebab cikgu garang tau macam tu. Lepas tu, sesi yang seterusnya dengan Cikgu Rashid. Banyak study skill yang sebelumnya saya tak pernah tahu. Tapi sekarang saya dah tahu dan lebih berkesan. Dengan Dr. Tengku Asmadi pula, dia banyak cerita pasal pengalaman pelajar-pelajar MAP yang sebelum ni, yang banyak memberi suntikan positif kepada saya untuk terus berusaha jadi insan yang lebih baik pada masa hadapan. Saya terkesan dengan satu benda bila doktor cakap tentang sabotase diri. Saya selalu dapat markah admit dengan matematik lima. Semua dalam kelas saya, semua pada admit. Saya orang ni macam lemah. Saya selalu cakap, diorang boleh lah, diorang pandai. Saya tak. Tapi bila saya nak ubah benda tu. Saya nak berjaya dan benda tu yang boleh membuatkan saya gagal. Kepada Cikgu Hanis, walaupun Cikgu garang, tapi saya dan rakan-rakan kat sini belajar yang kita ni sebagai umat Islam dan bangsa Melayu perlu berjaya agar bangsa-bangsa lain tidak pandang rendah kepada kita. Terima kasih kepada Cikgu Hanis, Dr. Tengku Asmadi, Cikgu Rashid, sebab atas perkongsian ilmu. Kepada mak, pada bijan ni, tahun lepas pada nak dapat